Lagi hari ni motor pun dah siap. Saya dah semi restore lah, restore sikit-sikit je. Cover set, lampu masih pakai lampu asal, cover set je. Alright, kat sini saya nak terangkan sikit apa yang saya tukar lah, geng. Okay. Bearing disc, clipper, speedo gear ni, kabel, yang ni saya tukar. Ni bahagian part depan lah. Yang saya repaint balik adalah dia punya batang fork, rim, yang tu saya repaint balik. Yang lain semua saya dah tukar. Okey. Set mirror pakai yang 125 punya. And ni dah hilang dah cat dia. Sekejap je. Original pun tak tahan. Okey. Total grip dah tukar. Ni dia punya brake lever sebelah kiri pun dah tukar baru. Yang sebelah kanan masih pakai yang asal lah. Okey. Meter, meter baru. Baru dalam 124 baru lagi. Alright, lepas tu nombor plate saya lekat kat sini lah. Okay, tak lekat kat bawah, lekat kat sini. Biasa orang kalau lekat kat sini kan. Jadi saya lekat kat sini je. Meter third party punya, bukan original. Brand apa eh, saya tak ingat lah. Ada video-video sebelum ni. Daripada segi inner, inner semua saya tukar. Inner semua tukar, cuma cakok saya belum beli lagi kan. Dia cakok macam ni, saya belum beli lagi. Lepas tu carpet, carpet ni custom sendiri. Terima kasih Abang Lee. Carpet kereta kat letak je macam ni. Kalau tidak di bawah dia kosong macam tu lah. Okay, kita letak carpet. Alright, seat balut balik daripada seat yang asal. Balut balik. Orang kata apa, selagi boleh pakai kita pakai. Tak perlu barang semua benda kita nak tukar baru. Ini bukan fully restore. Okay, ramai orang salah faham fully restore ni macam mana. Fully restore ni semua benda hanya kekal adalah dia punya kulit enjin tengah, chassis. Dua part tu tak tukar disebabkan ada nombor, nombor enjin dan juga nombor chassis. Yang lain tu fully tu maksudnya semua, tak adalah pakai whatever seber sedikit pun barang lama. Memang semua barang dia tukar walaupun part dalam enjin tu. Tu yang panggil fully restore lah. Kalau macam saya ni pun boleh dikatakan semi restore je, ataupun senang cerita restore sikit-sikit. Takut nanti korang kata, ataupun korang boleh gelarkan motor ni sebagai restore je. Sebab bukan fully restore eh. Saya tak fully restore sebab enjin saya tak usik pun. Saya cuma tukar-tukar bahan-bahan plastik, repaint balik dia punya sober. Rim belakang pun saya repaint. Lepas tu saya repaint balik tongkat dia. Tongkat pula apa, anchor dia. Ni saya guna stand 125ZR. 125ZR dekat sini. Sebab stand dia tak cantik, jadi saya pakai stand 125Z. Benda lain pun saya repaint balik. Color fork 125. Lampu masih kekal lampu asal. Lepas tu tak ada kot. Tak ada lah. Tongkat pun tongkat baru. Getah kat bawah tongkat ni pun getah baru. Lepas tu saya spray balik dia punya cover ke crankcase dia tu. Bahagian-bahagian pulley, bahagian-bahagian CVT dia saya tak usik lagi. Tapi memang insyaAllah nanti saya akan usik lah. Ni dia punya hose dan dia ikat kat sini je. Exhauster pun masih okey lagi. Kita kekalkan barang yang masih okey, tak ada masalah. Kunci pun original, kunci pun masih asal yang saya tak tukar. Boleh je nak tukar tapi tak nak tukar. Kabel minyak pun asal, tak tukar. Dia punya Swiss left right pun asal, cuma repaint balik je. Lepas tu bahagian exhaust. Okey, bahagian exhaust ni saya cuma tukar cover ni. Exhaust saya repaint balik. Saya dah acid. Memang exhaust dia teruk gila dia punya carbon. Jadi saya acid balik. Bunyi pun macam keluar kedai. Kalau saya acid 2-3 kali saya rasa lebih baik lah. Cover ni saya beli, cover ni kekal yang asal. Dia apa, dia punya magnet dia tu saya pakai yang asal lagi. Tak ada lah kot. Air cleaner pun asal. Dia punya landing brake dah tukar. Minyak gearbox dah servis. Nombor plate echo sekali lah inner. Okay, clipper, bearing disc semua ni, semua ni lain lah. Dah tukar eh. Tak ada apa-apa menarik sangat untuk motor ni lah. Okay, itu sajalah video yang tukar-tukar ni, pening saya pun. Okay, motor ni, motor ni bukan untuk kelajuan. Motor ni adalah untuk saya pergi bawa anak jalan-jalan, pusing-pusing. Pergi beli barang-barang dapur. Seronok lah kan. Untuk perjalanan-perjalanan santai je. Bukan untuk ride lomba-lomba ke, tak ada. Dia bukan injection. Lagipun nak start pun agak susah sebab dia carburetor. Kali ini sejuk lah, kalau enjin dah panas sekali start je. Bila enjin sejuk memang susah sikit nak start. Dia dah direct kepada DC lah. Bila kita start terus hidup lampu.
ini tak tinted lagi, nanti lah saya tinted. Lepas tu enjin saya akan buat sikit-sikit lah, daripada segi tuli dia ke nanti kita modify lah, supaya dia lebih sedap lagi. Okey. Dia punya starter pun asal, bak-bak enjin semua asal lah. Okey, saya pun nak pergi cari kuih-kuih dulu. Kalau-kalau poster ni kena aktif sikit. Kita tak boleh nak santai-santai sangat, aktif-aktif sikit. Nak pergi isi minyak. Daripada segi minyak dia memang saya suka, pasal minyak dia jimat sikit berbanding 125 lah. Kalau 125 ni memang kasar, sebab mungkin dia kita bawa slow. Satu lagi dia auto, tak tahulah RPM saya jaga, saya rasa tinggi. Ni pun pakai RON 97. Kalau korang nak pakai RON 95 terpulang lah, tak ada masalah. Saya cuma ajarkan motor saya RON 97, itu saja. Enjin semua lagi lah. Okay, itu sajalah untuk video kali ni. Kabel cuk pun dah tukar, horn je tak ada. Horn belum pasang lagi, nanti kita pasang horn kereta ke dekat ni, horn lori ke dekat dia punya motor. Orang lain duk sibuk beli Y16, saya sibuk beli motor buruk, lepas tu restore lagi kan, banyak kali kerja. Tapi tak apalah, janji kita ukur di baju sendiri. Saya tak nak tambah bebankan hutang dengan bulan-bulan ni. Saya mampu beli yang ni, saya beli yang ni. Rasa-rasa nanti puas, kita beli yang lain pula. Okey, jangan lupa subscribe, like, komen dan share. Saya pun cakap banyak ni, rasa macam dahaga pula kan. Kenai soya ke, cincau, soya cincau marah tau. Tebu kan, teh ais, lama, London mari. Okey, dah mengarut dah ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tekan butang loceng kat bawah, subscribe kat bawah, untuk notification bila ada video baru kan. Korang lah yang pertama yang tengok. Siap tau, Risto Ego S. Video sampai habis kat sini je. Okey, kita jumpa di video lain-lain pula. Kemungkinan video-video modified Ego S, mana tahu boleh pergi 14 ke 15. Alright, jom. Macam baik apa eh? Tutup. Okey, apa yang penting kita tampar dulu stiker rasmi daripada aku join. Ikut sukalah macam mana pun. Janji kita tampar kat sini. Siapa yang nak stiker ni, tunggu nanti kita bagi free je. Okey, bye-bye. Lacau, jom.